Alright, Assalamualaikum dan selamat pagi. Okey, hari ni kita akan start projek untuk Y16. Oish, cara cakap macam projek besar, nak tukar vlog ke cara cakap. Tak adalah projek apa pun sangat. Hari ni kita akan buat turun fork. Bagi lower sikit, Okey. Barang yang perlu ialah ni, fork screw. Okey, fork screw. Ni ialah special fork. Okey. Fork ni boleh beli dekat Shopee lah. Macam biasa Shopee ada. Harga fork ni dalam RM15. Ada yang lagi murah, ada yang RM10. RM10 ada, RM8 pun ada. Tapi yang RM8 dengan RM10 tu dia fork biasa, fork color chrome biasa tu. Yang ni dia mahal sikit, RM15. Dia keras sikit agaknya lah, katanya lah. Okey, tengok made in Thailand. Ni Thailand punya. Kalau yang color chrome tu dia made in Indonesia punya, tak silap, Yamaha Indonesia. Color chrome tu dia macam ni. Itu ini fork special gak. Motor ni pun dah buat turun fork dah. Tu projek lain, jaga dia. Okey, hari ni kita buat turun fork. Nak bawa turun senang je kot. Membuka dua fork, dua skru atas ni. Okey. Tapi kita akan cuba untuk bawa turun fork tanpa buka coverset. Okey. Boleh tak boleh kita try. Alright. Hai. Jom kita start. Tak ke bodoh nak beli ni. Buat lah. Alright. First kali apa yang kena buat ni, saya korang nampak ni. First kali kita kena longgarkan dulu 4 fork screw yang ada kat atas ni. Dia dah longgarkan, kena umpil sikit dia punya lubang ni bagi dia terbuka. Lepas tu bawa balik turun fork. Okey kan? Yang pro kan? Kena pun man. Allah. Ni tak? Longgarkan dulu. Aku beli topak malam beli tu. Aku boh buang nombor tu. Jangan tekan. Nanti dia jatuh. Dia minta bagi RM5 kan. Dia tu bawa balik. Tak lah dapat.
Dah pokok. Bongga kan. Fork skru atas ni buka terus lah. Cik, siapa drill game mana? Mak drill tu. Ni dia. Fork standard. Fork standard lah. Warna dia ni. Dia Screw sikit fork dia demam, standard. Dia demam sikit. Dia. Screw fork special. Nampak? Laser. Nampak tu. Asyik jauh sangat ni. Standard special. Dah goyang apa? Awak jauh sangat ni. Jauh ah. Pak bijak ni. Pun meja ni tu. Tak apa je, ni tak tengok. Tak bijak untuk fan. Lagi untuk fan. Bapak tinggi kan. Aku jatuh. Wah, tekan brake tu je. Bersih ni. Weh, hambur sekali. Patutlah hambur sekali. Benak betul lah. Kali ah. Kenapa ni dah sana? Bodoh betul. Bodoh. Tengok. Patut tak boleh masuk. Asal terlebih tinggi kan Aku abang ke main duk ngangoi. Parah. Kita buka pelan-pelan. Salah. Kuat lek. Tu je sebenarnya. Buka. Wah, ayun. Bodoh kan. Pasti Kau main pening. Aku bijak. Alright, Asal ni. second boat. Takkan Lepas tu tinggal masuk je lah boat specialnya. Gitu. Gitu, memang gitu. Nanti bak ni nak motor aku lah. Buat view motor aku banyak lah. Faham. Cuba lah. Oh, tak put kedai baru. Mana dia kan? Dia naik kan? Alright. Kena berdua dua kupang kan? Main dua. Aku ada satu je, 5 pang lah tu. Dua kupang aja. Main ni. Kena berdua lah tu. Dua satu lah. Satu je. Aku tengok dia apa bodoh 12 kan? Okey. Lepas tu tekan je lah fork. Nanti turun. Tekan fork. Oh, Awak Y macam tu ke? Y dia barunya Y15 pun sama kak. Dia motor baru senang kan? sama semua. Tak gaduh nak ni dah. Motor lama kena ni. Kena Nak ukur tu pandai-pandai kau ah. Ukur pakai apa pun. 3 jari ke 4 jari lah. 3 jari ke, 4 jari ke, jari kaki ke, ibu jari ke, jari tengah ke. Cekik je. Agak naik sikit. Ingat. Ui, mak ui tu kat rem mampai temak gila-gila. Tengah pegang motor. Pegang pun tak apa, tapi abang tak apa lah, kira safety lah. Apa-apa jadi. Dah, tak ada juga. Oh, dah tu. Lauk turun sikit. Alright. Kita tengok motor dari belakang.
laju. Biar kunci man. Cik ah. Pintek je. Alright. Motor dah siap. Okay, dah siap load. Memang beza lah. Tengok. Memang beza. Bot tu dalam pakai guna duit 20 sen. Okay. Kam. Oh, baru smart. Baru boleh geng abang ni. Abang ni fok gak load. Dia lagi load awak. Alright guys. Video sampai sini saja. Ada lagi projek lepas ni kita sambung. Lepas ni projek ni pula.